cara-cara menyiang udang galah. Biasanya kalau saya memasak, orang lain yang menyiang ikan, ayam. Tapi bila udang galah, saya tak percaya bila orang lain menyiangnya. Ni mula-mula kita buang pipi. Pipi cengkerang, pipi kulitnya. Kiri dan kanan. Kemudian buang bahagian yang tajam, jongor. Buang jongornya. Ni. Kemudian kita tengok gigi di sebelah dalam. Dalamnya ada gigi, kita buang giginya. Gigi, satu gigi. Ada dua batang gigi, dua batang gigi. Kita ambil karung di bawah gigi tu, atas gigi ada satu karung. Kita tarik karung di bahagian atas gigi. Nanti akan keluar satu karung tahi. Nah, baik-baik, putus. Baik-baik, jangan putus. Tu satu karung keluar tahi. Jadi biasanya kalau kita makan di kedai di mana-mana, tahi ini belum hadam lagi, beras belum hadam. Dia buat umpan. Kalau dah hadam, tahi ini akan berwarna hitam. Kemudian kita buang tahi di bahagian ekor yang tajam ni. Tarik, dia akan satu talian tahi ni. Okey, yang ini. Jadi selesailah menyiang udang. Barulah kita buang dia punya janggutnya. Itu saja. Dah siap udang ni, tak ada tahi.